Okay, dia nyatakan bahawa dekat sini. Okay, dia minta kecerita pun contoh mengikut nisbah luas 3 nisbah 4. Okay, jadi, kena berhati-hati lah bila kamu tengok soalan nanti. Huh? Antara nisbah sisi dan juga nisbah luas. Kena berhati-hati kat situ lah. Sebab nisbah sisi, kaedah dia ringkas, senang untuk buat. Okay, jadi kalau nisbah luas, 3 nisbah 4. 3 okay, ni sebuah 4. Jadi macam biasa kita akan pilih dulu dia punya pusat pancaran uh, ataupun pusat pengencilan dia. Misalnya okay, kita ambil dekat A. Uh, kali ni bila kita tentukan pusat kita pilih sisi ya. A, B atau A, E. Jadi kita ambil yang bagian bawah ni lah. A, E. Kali ni kita terus uh, jadikan A tu sebagai pusat. Kita buat bukaan A sampai I. E. Okay, kita akan buat separuh bulatan ke sebelah kiri. Okay. Jadikan A e sebagai pusat. Kita akan pusing ke sebelah kiri. Okay, kita akan pusing ke sebelah kiri. Okey, kemudian apa yang perlu kita buat seterusnya setelah kita buat bukaan macam tu, kita akan panjangkanlah garisan apa AE ni kita akan panjangkan sampai hujunglah, sampai habis ke sebelah kiri tu, kita panjangkan garisan AE. Kan. Ha, uh, baru nampak je, separuh bulatan sikit. Okey, lepas tu apa yang kita kena buat? Okey, dekat sini. Uh, macam kita pindah lah. Garisan AE ni kita buat ke sebelah kiri dia pula. Uh, kan? Macam kita pindah lah. Kita ambil ni, kita buat di sebelah kiri. Uh, dekat sini baru kita nak bahagikan uh, garisan yang baru kita buat ni. Sebenarnya dia sama panjangnya AE ni. Dengan sebelah kiri ni sama panjang. Jadi dekat sebelah kiri ni yang kita akan buat garisan nisbah. Okay. Dan ni Gambar garisan condong. Kali ini belah atas lah sebab kita nak buat untuk garisan ni. Okay, jadi kita bahagikan kepada empat bahagian. Bahagikan kepada empat bahagian. Empat. empat. Satu. Dua. Tiga. Empat. 1 2 3 4 Okey jadi kita buat macam biasa lagi Okey jadi nisbah dia adalah 3 nisbah 4 jadi 3 nisbah 4 yang mana 4 belakang ni saiz asal objek dia kan Ha, saya asal objek yang depan ni nanti image dia lah. Pengecilan sebab tu dia lebih kecil. Jadi empat kita sambungkan dengan. Okay, kat sini kita sambung empat. Kemudian kita selarikan ke nombor tiga. Okay, kita selarikan ke nombor tiga. Kita selarikan. Okay. Kat sini bagi sama. Sama tu baru tolak. Okey. Empat. Kita selarikan ke nombor tiga. Saya, saya buat anak panah ni. Kamu tak buat apa? Saya tunjuk ni. Nak tunjukkan garisan ni selari. Okey. Uh, simbol anak panah ni nak tunjukkan kedua-dua garisan ni adalah selari. Jadi <coughs> kita dapatlah satu titik yang baru. <coughs> Uh, dekat sini, garisan ni kita akan dapat satu titik yang baru. Yang ni kita boleh lah kalau nak labelkan. Tak mau label pun tak apa. Nak labelkan sebab saya nak tunjukkan kamu. Jadi saya labelkan sebagai X. Titik yang baru dapat dekat garisan ni saya namakan sebagai X. Jadi langkah yang seterusnya kita kena cari titik tengah antara I e dengan X. Okay. Cari titik tengah antara I e dengan X. Kita nak cari pula titik tengah antara E dengan X. E dengan X sana bukan A dengan X. Antara E dengan X kita cari titik tengah. Sebab apa kita nak buat separuh bulatan lagi. Cara cari titik tengah macam mana. Okay, misalnya kita buka lebih besar daripada separuh ah. anggaran mata kasar kita. Kedudukan titik tengah. Buka lebih besar separuh. Okay, kita dapatkan dia punya titik tengah. Titik tengah antara E dengan X ya, E dengan X. Dapat titik tengah. Titik tengah antara E dengan X. Jadi dapat titik tengah dia dekat sini, kemudian kita akan buat separuh bulatan. Berdasarkan titik tengah yang baru kita dapat, so kita akan buat separuh bulatan X sampai E. buat separuh bulatan yang kedua. Daripada E sampai X berdasarkan titik tengah yang kita dapat. Titik tengah dia kita buka lah jari, jari dia sampai X ataupun sampai E. Kita akan pusing dapat separuh bulatan kedua. Ha. Dah habis kan? Dok lagi. Ha, dia panjang sikit lah. Ha, muka rimu dia panjang untuk dapatkan. Kita tak dapat lagi kedudukan E' yang baru. Kalau kita buat kaedah di sebuah sisi dah dapat dah. Saat Ini tak dapat lagi. Okey, jadi pusat uh, pencarian ataupun pusat pengecilan kita adalah A. Okey, jadi dekat A, bukan dekat sini lah. Dekat A. Ha, jadi dekat A, kita akan garis lurus ke bawah. Dekat A, kita akan garis lurus ke bawah. Okey, garisan yang lurus kita ke bawah tadi, dia akan memotong kedua-dua separuh bulatan. Pastikan garisan ni memotong kedua-dua separuh bulatan yang kita buat. Ini kita pastikan dia memotong kedua-dua separuh bulatan ya. Baik. Lepas kita dah buat garisan lurus ke bawah ni, garisan yang straight lah, garisan serenjang ke bawah. Daripada A, serenjang ke bawah, 90 darjah. Ok, jadi kita tengok. Haa, uh, I dengan bulatan, saiz separuh bulatan dia yang asal. Ok, dia pemotong kat sini. Jadi sambungkan I dengan separuh bulatan yang besar tu. Haa, uh, tu saiz asal dia. Sambungkan I dengan situ. Haris. Ok. E I sambungkan dengan R. Uh, inilah persilangan antara separuh bulatan yang besar. Sebab ni yang asal dia. I e sambung ke sini. Jadi untuk dapatkan E prime ataupun kedudukan E yang baru, kita kena buat garisan selari. Garisan yang kita buat tadi. Okey, nak selari ke mana? Tolak. Okey, kena dekat persilangan dengan separuh bulatan bahagian dalam tu. Ini garis sampai atas. Okey. Garisan ni selarikan ke sini. Ni ke sini. Kena dekat persilangan separuh bulatan yang dekat dalam tu. Dia okay, biasa saya tanda anak panah lagi untuk menunjukkan garisan ni adalah selari. Oh, tak apa tak apa saya nak tunjuk saja ni. Garisan ni ada selari. Jadi kita akan dapatlah kedudukan E yang baru dekat sini. E prime. Uh, dah dapat dah kedudukan E yang baru. Ataupun garis A E yang baru. Baru nampaklah dia dikecilkanlah. Duduk kat bahagian dalam. Uh, jadi yang permulaan yang kita buat banyak-banyak tu. Kita cuma nak dapat benda ni je. Ya. Uh, ni yang kita dapat. Jadi panjang sikit lah kan. Ha, kena buat separuh bulatan, kemudian buat nisbah. Tak habis sebuah lagi. buat pula separuh bulatan kedua. Buat garisan serenjang. Kemudian garisan selari pula I ke sini. Ha, selarikan ke sini. Ha, baru dapat <coughs> dia punya ni lah. Ha, kedudukan I yang baru. Biar dia dah dapat kedudukan I yang baru. Sama lah macam yang nisbah sisi. Kita cuma buatlah garisan pancaran daripada pusat dia ke semua bucu. Yang lain tu macam biasa. Yang ni yang nak dapat, ah uh, nak dapat ni ya, panjang sikit kan. Yang lain tu bila dah dapat tu sama aje. Dia dah dapat dah satu apa? Isi yang baru ataupun kedudukan yang baru. Yang lain tu sama macam di sebuah sisi. Kita cuma perlu garis buat garisan pancaran dan selarikan. Le ini sen selari sajalah Okay, jadi jangan lupa lah gariskan semua walaupun kat rajah asal dia garisan tu kena garis juga A, E', A, B'. Ok, seleber lah ni D tanda, sini C tanda, sini B tanda. Ok, jangan lupa lah garis juga dekat atas rajah soalan tu pun kena buat juga garisan dia. Ni okay. ha yang ni kanlah kaedah nisbah dua yang mana permulaan dia yang panjang yang lain tu bila dah dapat tu sama saja